Salam semua, ketemu lagi dalam reaction drama siri Jodohku Babysitter yang kini memasuki episod ke-12. So, jom kita tonton episod terbaru kali ini. Kawan ke bekas isteri? Mak nampak petang tadi dia datang. Mak ada tahu? Ada tak tahu. Kalau dia tahu, mesti kena mengamuk. Mak tahu bekas isteri. Yalah, mak tahu lah keadaan dia macam mana, tapi tolonglah jangan hampakan ada dia. Mak ada risau, Mak. Sampai bila pun Adam tak kecewakan Adam. Adam saya bedah, Mak. Baguslah kalau macam tu. Eh, datang. Ada apa ya tadi? Itu dia. Aisyah tahu Adam jumpa Ika. Apa lagi nak disorok dari Adel? Problem Adam ni dia tak tegas. Macam saya sebutlah dalam reaction sebelum ni. Ika tu bekas isteri je. Tak payahlah nak cover kata kawan ke macam tu semua. Dan Adam kena sedar dia tu suami orang. Dia ada tanggungjawab dia pada Adele. Dan apa orang lain selain daripada Adele tu, dia kena elakkan atau jangan nampak sangat lah. Ni macam dah macam ada niat nak rujuk semula dengan Ika. Kalau betul nak rujuk balik dengan Ika, tanyalah Adel. Tanya Adel lah tu. Macam kalau Adel tak bagi semua, Adel bagi kata putus, sama ada ceraikan dia atau ataupun apa, kahwin semula kan. Itu terpulang pada Adam lah. Tapi buat cara elok lah daripada kerugilir jumpa bekas isteri, macam isteri masih tak terputus ikatan lah maksudnya. Ini kalau gantui dengan Adam lagi teguh rasanya. Kita risau Adam kahwin senyap-senyap tanpa pengetahuan Adam sebab nak elakkan maksiat. Kalau si Adam kahwin dengan Atika tu memang korang rasa korang nak sambung tengok drama ni tak? Ataupun tu lah. Okey, kita jumpa lagi dalam episod seterusnya esok. Sekian.